Nya. Anak ba? Anak ba? Nak. Gak lama. Ketawa. Enak sih. Kikapui. Ya pikat dam pikat dam pikat. Sige sayang. Sige sayang. Pilih lulu. Nak, nak, nak. Pilih gabas-gabas. Kata pilih anak tan awak ko. Ay, la me anda. No, no. Tiki Dayan. Pina gabas-gabas anak. Tengok. Cuk, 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 cuk. Mayang. Mayang. Mayang lagi ayo ngalah segitu segitu nak bijuan kang mami nak biju mami tanawanya nak siapa ini kalau nabi katris katawa dah pina taban taban ya bah bila taban taban bapa pak katawa katawa mang Yeah.